Hello guys, hari ni aku nak buat ayat sampah. Bukan ayat yang hampa angkat beritik sampah betul keluar ayat titik-titik tu bukan. Nama sopan dia kita panggil Soda Herbs. Penerangan. Okey lah, jom kita mula. First, sampah potong halia dalam 3-4 inci. Potong lemon dalam 1-2 biji. Lepas tu daun pudina ataupun daun mint segenggam. Tekan-tekan-tekan semua bahan tu bagi dia keluar dia punya minyak. Next, kita letak lychee sekali dengan ayat-ayat lah. Asam ku, kalau tak ada asam ku boleh buat sambui. Lepas tu tuang askan soda. Askan soda ni aku pakai yang F&M punya. So, senang lah jumpa. Kalau tak jumpa tu sama ada stok habis ataupun apa buta. Lepas tu hampa buah serai yang dah racik 2 batang. Kacau-kacau siap lah. Resipi ni simple nak mampu. Tak payah masak, tak payah bancuh apa dah. Sebab tu orang bagi kat sampah. Tapi sampah bukan sebab dia tak sedap. Tapi sebab dia, well, tak tahu. Ni pun macam struggle nak masuk jawan. So hampa kena bagi tepukan manja. Tuang yang kita buat tak sat. Lepas tu hampa letaklah serai untuk buat serong-serong dalam. Buah lemon sikit tapi tu untuk nampak mahal. Lepas tu hampa dengar ni.